Bismillahirrahmanirrahim. Dengar suara saya eh. Okey, sebelum kita memulakan sesi perkongsian kita pada pagi ini, marilah kita sama-sama membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua peserta pada sesi pagi ini. Kita ada lebih kurang 95 orang. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini, kita masih lagi diberikan kesempatan, ruang dan peluang untuk sama-sama dalam sesi bicara online e-didik BOE yang dianjurkan oleh e-didik Malaysia khas untuk semua guru. Saya, Cikgu Muhammad Azhar bin Ibrahim selaku moderator pada pagi ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua peserta atas kesudian meluangkan masa bersama-sama dalam sesi pagi-pagi ini. Masih belum terlambat untuk saya mengucapkan Selamat Tahun Baru 2021 kepada rakan-rakan guru sekalian. Diharapkan segala perancangan kita untuk tahun 2021 ini akan berjalan lancar insya-Allah. Tanpa melenggangkan masa, saya akan memperkenalkan pembentang kita pada sesi ini. Nama pembentang kita ialah Cikgu Siti Nurhana binti Kadir dan beliau berasal daripada Beaufort Sabah. Option beliau ialah pendidikan khas dan kini beliau bertugas di SK Kemabung Tenom Sabah bermula dari tahun 2017 hingga sekarang. Boleh saya tahu ke Cikgu Siti Nurhana dah ada ke dalam meet ini? Dah ada dah. Assalamualaikum. Okey, alhamdulillah. Sihat juga ya? Alhamdulillah, sihat-sihat. Okey, jadi peringatan mesra untuk semua peserta. Okey, pastikan mute mikrofon semasa sesi perkongsian untuk tidak mengganggu pembentang. Yang kedua, jika ada sebarang soalan, bolehlah type di ruangan Q dan A di sebelah kanan meet dan pembentang akan menjawab di akhir sesi nanti. Dan yang ketiga, sila tunggu hingga ke akhir sesi kerana link SPL KPM akan diberikan pada akhir sesi. Seterusnya, saya mempersilakan Cikgu Nurhana binti Kadir dengan pembentangannya yang bertajuk Escape the Room Using Google Slides, Forms, Docs and Pictures. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Okay, terima kasih pada Cikgu Muhammad Razif, moderator kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Boleh dengar ke suara saya? Boleh respon dekat chat ataupun buka mic? Boleh cikgu, boleh. Boleh Clear. Boleh, clear. Boleh. Clear. Okey. Alright. Cantik. Okey, salam sejahtera, Happy New Year 2021. Okey. Semoga tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang sebelumnya kan, dan semoga azam tahun ini juga dapat dicapai dengan mudahlah. Okey. Baik. Sekejap saya share screen ya. Sekejap ya. Okey. Boleh nampak screen saya? Boleh cikgu, boleh. Clear. Okey. Okey. Thank you cikgu. Okey, pada hari ini insyaAllah perkongsian kita berkenaan dengan aktiviti Escape the Room using Google Slides, Form, Docs and Picture. InsyaAllah tak lama kot perkongsian kita pada hari ini, mungkin dalam sejam macam tu, sejam lebih dah siap dah. Okay. Cikgu-cikgu pernah tak main ataupun tahu tak tentang permainan Escape the Room? Dia pernah main ke? Boleh respon? Handsome. Oh, tak pernah main. Okay, ada yang tak pernah main. Okay, kalau yang tak pernah main game Escape the Room ni, konsep dia adalah pemain kita terkurung dalam satu bilik yang berkunci. Contoh macam ni lah, ni yang saya buat. Ni pemain dia terkurung dalam bilik ni. Lepas tu misi dia adalah dia kena keluar daripada bilik tu. Bila dia keluar daripada bilik tu maksudnya dia dah berjaya lah untuk misi dia. Dan
bilik ni berkunci. So untuk cari kunci tu, untuk buka kunci tu, dia kena cari kod, masukkan kod yang betul ataupun jawapan yang betul pada soalan yang diberikan dalam kunci itulah. Jadi untuk jawab soalan tu ataupun untuk masukkan kod yang betul pada kunci tu, dia kena cari clue di sekitar bilik ni. Mungkin ada dekat sini, mungkin ada dekat newspaper ataupun dekat pasu ni, macam itulah. Okey. Tu contoh saya akan tunjukkan dia punya contoh game dia. Okay, saya akan sharekan dia punya. Belajar sudah. Sekejap . Okay, sorry tadi ada gangguan sekejap . Okay, saya teruskan. Sekejap saya sharekan permainan ni. Okay. Ini adalah contoh permainan escape the room yang kita buat menggunakan Google Slide. Contoh, okay, dia nak keluar daripada pintu ni. Okay, bila dia klik pintu ni, dia akan keluar ni. Google Form. Kiranya yang ni umpamanya kunci untuk keluar daripada bilik tu lah. Okay, dia akan tanya ni. Lepas tu, solve question 1. Dia kena selesaikan question 1. Untuk dia dapatkan nombor, masukkan dekat sini. Kalau dia masukkan random number, number yang ni, dia tak boleh tekan next. Maksudnya dia kena masukkan jawapan yang betul dan baru dia boleh proceed. Okay, setakat ni boleh faham . So, untuk dia cari question 1 ni, dia kena cari dekat sekitar bilik ni. Contoh, klik sini, contoh dekat sini dia cari. Dia tekan sini. Yang ini adalah clue. Okay, clue yang pertama. Ini belum lagi. Kita nak cari sekarang question 1. Sekarang ni clue. Okay, kita biarkan dulu clue. Okay, dia nak cari question. Ini pun yang clue juga. Dia kena carilah soalan tu sampai dia jumpa. Bila dia jumpa question tu, then dia kena selesaikan soalan tu. Okay, ini adalah contoh soalan tu. Ini adalah question 1 yang dia kena selesaikan. Bila murid kita selesaikan, ni contoh soalan slide ni saya buat untuk subjek matematik lah. Okay. Jadi murid kita akan selesaikan soalan ni. Bila dia dah selesaikan, dia dapat jawapan sini. Contoh, okay, dia masukkan nama dia dulu. Contoh, Hana. Dan dia dah dapat jawapan tadi. Jawapan tu dia masukkan contoh 13 . Okay, next. Okay. Congratulations, you have opened the first lock. Maksudnya kunci pertama tadi dia dah buka dah. Okay, tapi ada kunci kedua lagi yang dia perlu buka. Okay, dan lepas tu dia kena carilah. Okay, enter the code here to open this lock. Maksudnya dia kena cari clue lagi lah. Okay, maksudnya clue yang kita jumpa tadi. Dia punya hint, 3-letter word written in all caps. Okay, dia kena cari hint jawapan ni lah. Okay, dia kena gabungkan jawapan soalan ni. Clue yang ni dengan clue yang kedua ni. Okay. Dan bila dia dapat jawapannya, dia hantar. Okay. Congratulations, you have escaped the room. Okay. So, itu adalah permainan dia lah. Cikgu-cikgu boleh? Boleh faham tak apa yang saya terangkan? Teruskan. Okay. Alright. Jadi itu adalah overview yang kita akan aktiviti yang kita akan buat pada hari inilah. Okay, so untuk buat aktiviti ini ada 4 cara yang mudah. Okay, yang pertama adalah kita kena wujudkan bilik berkunci. Kita kena wujudkan bilik itulah, dan bilik tu kita akan buat menggunakan Google Slide. Okay, dalam Google Slide itulah kita akan masukkan background. Okay, kita akan masukkan gambar dan juga kita boleh masukkan video ataupun muzik jika perlu, ikut kesesuaian lah, ikut cikgu-cikgu punya ikut yang cikgu-cikgu nak. Okay, ada, yang pertama ada tak Pak Pencerama? Tanya. Apa dia?
ada benda yang dah siap ke? Bagi dah siap yang mudah. Cepat lagi. Ada dah siap dah. Ada. Tapi kena ajar jugalah yang macam step by step tu. Boleh. Nanti saya bagi dekat ruangan chat. Okey, mantap. Okey. Right. Tu yang pertama. Yang kedua, selepas kita dah siapkan kita punya bilik tu, yang kedua kita kena hasilkan tugasan dan clue. Tugasan ni dekat pintu tadi, kalau yang kita tengok tadi, bila kita tekan pintu ni, dia akan keluar Google Form. Itu adalah kunci dia lah. Okey. Itu adalah kunci dia, Google Form. Dan soalan ataupun clue, kita boleh buat menggunakan Google Docs, kita boleh buat menggunakan gambar, dan juga kita boleh buat menggunakan Google Slide. Okey. Dan juga aplikasi yang lain, sekiranya ikut kesesuaian lah. Okey. Untuk contoh hari ini, saya tunjukkan yang ini je lah. Okey. Itu step yang kedua. Step yang ketiga, kita masukkan pautan bahan tugasan dan clue ke Google Slide. Maksudnya, benda yang ni tadi, yang kita buat ni, kita linkkan dekat bilik yang kita buat tadi. Macam contoh yang ni kan, Google Form ni saya linkkan dekat pintu ni. Sebab dia nak keluar kan, kunci kan. Jadi saya linkkan Google Form ni dekat pintu. Clue-clue yang lain pun saya ambil link dan saya linkkan dekat objek yang ada dalam bilik berkunci tadi. Okey. Dan selepas itu barulah kita akan sendkan link URL slide ni kepada murid kita. Okey. Dan itu sahaja step dia. Mudah saja. Dan kita akan start buatlah. Saya akan tunjukkan macam mana kita buat daripada awal sampai habis. Okey. So yang pertama sekali kita buat folder lah, okay. Sebab dalam folder ni lah kita akan simpan semua benda dalam tu. Gambar, muzik, video, apa-apa benda semua kita sumbat dalam tu. Okay, dan kita namakan ikutlah escape the room contohnya. Okay, dalam ni kita akan buat bilik dulu eh. Kita buat bilik yang tadi yang saya sebutkan tu. Kita kena wujudkan bilik berkunci dulu. Okay, so kita tutup dulu lah. Okay, kita buat Google Slide. Okay, klik saja di sini. Kita pergi pada Google Slide. Okay, dan kita namakan Google Slide kita dulu. Escape the room. Yang ini kita boleh buang. Okay. So yang pertama sekali kita kena masukkan background. Okay. Boleh tekan sini. Dan background ni kita kena download siap-siap. Download siap-siap masuk dekat dalam kita punya laptop lah. Lepas tu kita kena upload. Okay. Kita pergi sini. Background. Lepas tu kita choose image. Okay. Dan rakan-rakan boleh ni lah cari dekat sini. Boleh download, okay. Boleh masuk dekat Google Drive. Kalau saya dah download siap-siap dah. Ini contoh, sekejap. Ini contoh background yang saya pilih. Background tu bebas dan ke background ada ciri-ciri backgroundnya? Background tu bebas, terpulang dengan cikgu-cikgu nak yang gambar macam mana. Dia tak tetapkan gambar yang macam mana pun. Yang penting kalau nak gambar yang dah sedia penuh dengan barang-barang pun boleh. Kalau saya nak yang gambar yang kosong. Kena edit sendirilah. Kalau nak cepat boleh pilih gambar yang dah sedia dah barang-barang dalam tu. Tak perlu. Kalau yang ni saya edit ni lah. Semua barang-barang ni masuk sendiri. Okey, ini contoh gambar yang saya masukkan untuk background. Kenapa saya pilih background? Kenapa kita untuk background ni saya tak insert picture? Sebab kalau background ni dia tak bergerak. Dia tak kacau lah kalau kita masukkan gambar-gambar lepas ni, background ni dia takkan bergerak. Sebab tu saya pilih background ni. Okey. So, bila dah ada background, kita akan masukkan gambar. Gambar tu terpulang dengan cikgu-cikgu.
Yang ni kena dekor lah, kena hias. Okay. Contoh cikgu-cikgu nak masukkan meja. Kena letak transparent lah, sebab nanti kalau tak tekan, tak type transparent ni, nanti dia akan ada background putih dekat belakang gambar meja tu. Contoh table eh, transparent tu. Okay. Saya nak yang ni. Okay. So, untuk proses ni, cikgu-cikgu boleh ambil masa untuk edit lah. Okay. Dan hiaslah ikut yang cikgu-cikgu suka. Okay. Boleh ya cikgu-cikgu? Takat ni tak ada masalah eh? Okay. Tujuan gambar tu untuk apa? Untuk kita sembunyikan dia punya apa tu, kata kunci tadi kan? Apa dia nak memat? Apa guna gambar-gambar yang banyak-banyak tu? Untuk apa? Oh, gambar-gambar tu satu untuk kita hias dulu. Yang satu lagi, gambar-gambar ni tempat ni lah kita linkkan nanti clue, soalan pada pada objek-objek yang ada dalam ni lah. Okay. Katakan satu bilik, okay. Ada lima soalan. Uh-huh. Jadi dalam lima soalan kita ada gambar-gambar tu lah. Ya betul-betul. Jadi kena bagi banyak-banyak gambar lah supaya pening sikit. Itulah, kena bagi banyak gambar. Kalau dia tak banyak gambar macam tak. Kalau banyak soalan nanti tak boleh link pula kan. Okey. Cari benda tersembunyi lah. Ya, yeah, cari benda tersembunyi. Mantap. Okey, dah hias ni, dah masukkan semua gambar. Okey. Nak saya tunjuk gambar semua sekali masuk ke? Ataupun terus pada cara nak buat? Dua, tiga. Okey, saya masukkan sikit lagi. Gambar tu pun penting juga tu. Supaya dia nampak bilik tu. Okey. Jadi penjara lah pula. Pintu tadi macam mana nak buat tu? Belum lagi? Mana? Pintu? Pintu tu. Ni? Pintu tu saya cari. Kita insert picture. Itu yang penting sebab kita nak pecahkan pintu tu kan. Okay. Untuk pintu, kita insert. Ini siapa kereta Okay. Insert image. Okay. Kita boleh upload. Boleh search the web juga. Dia type lah macam tadi, transparent. Aduh, kena type bahasa Inggeris lah sebab bahasa Inggeris ni lagi banyak bahan daripada kita type yang bahasa Melayu. Cikgu Diana pandai transparent bahasa Inggeris. Okay, so bolehlah pilih mana-mana pintu yang kita nak. Contoh saya nak pintu ni. So, so kita kecilkan ikut saiz yang sesuai. Okay, pintu dah siap. Nanti cikgu-cikgu masukkan semua bahan lah dalam ni. Okay, semua benda, semua sumbat dalam ni, hias. Dengan cara insert picture sahaja, insert image. Sama ada kita upload, download awal, lepas tu kita upload daripada komputer ataupun kita cari daripada internet. Okay, sini pun boleh. Baik, itu untuk gambar. Gambar settle eh. Yang keduanya, kita boleh masukkan video. Contoh dalam saya punya contoh ni ada video ni kan. Video countdown. Okay. Kita insert video. Ni tambahannya untuk bagi suspend dengan budak-budak kan. Okay. So kita pergi sini juga. Insert. Lepas tu klik video. Lepas tu kita boleh cari countdown. Contoh saya cari yang ni 30 minutes. Countdown. Okay, dan boleh pilih lah mana-mana yang kita nak. Yang ni ke. Okay, contoh saya pilih yang ni. Okay, bila dah ada sini, kita kena setkan dekat tepi ni. Satu, play automatic. Jangan play on click. Kita kena setkan play automatic. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau cikgu-cikgu tak nak
bunyi dia, tak nak sound dia, boleh mutekan lah. Okay. Kalau saya mutekan audio. So, dah siap yang ni, automatic ni dengan audio ni, boleh tutup dan kita kecilkan ikut pada saiz yang cikgu-cikgu nak. Dan letak dekat mana-mana lah yang cikgu-cikgu rasa sesuai. Okay, yang tu untuk video. Okay, seterusnya kalau cikgu-cikgu nak masukkan audio pun boleh. Cikgu-cikgu nak masukkan audio, pergi pada insert, lepas tu audio. Dan audio ni kena cikgu-cikgu kena upload dalam Google Drive. Okay, dia akan muncul yang ni, dia pilihan dia. Ni kena upload dalam Google Drive lah. Okay, contoh yang ni saya dah upload dalam saya punya Google Drive. Jadi masukkan saja muzik ni. Dan sama juga, bila dah upload, kita kena setkan dekat tepi ni dulu. Play automatic. Bukan yang on click ya, dia play automatic. Yang ni volume. Kalau nak dia kuat, sinilah. Kalau nak dia slow, boleh slowkan sini. Yang ini kita setkan. Kalau saya, saya akan hidekan lah icon. Bila dia present, dia tak muncul dalam screen. Yang ini loop audio ni maksudnya dia akan, kalau dia habis main, contoh video saya ni 2 minit dia kan. Bila saya tekan loop audio ni, bila habis jadi main, dia akan automatic main semula. Dia akan sambung-sambung lah sampai murid tu habis main dia. Okay. Okay, dah settle setting dekat sini. Kita tutup. Okay. Dan boleh letakkan dekat mana-mana lah. Okay. Kalau macam yang contoh saya ni, saya sembunyikan dia dekat belakang kotak ni. Okay. Supaya dia tak keluar lah. Okay, cikgu-cikgu boleh? Gambar boleh, boleh. Dah tunjuk dah. Video dah tunjuk. Okay, okay. Video dah. Music pun dah sudah. Okay. So, untuk yang step pertama ni, kita dah settle dah. Okay. Untuk yang step pertama, ada soalan tak? Daripada cikgu-cikgu, ada soalan? Okay, kalau tak ada soalan, kita teruskan dengan yang kedua. Okay. Step yang kedua adalah kita hasilkan tugasan dan clue. Okay, hasilkan tugasan dan clue menggunakan pintu dululah. Kita kena buat kunci dia dulu. Kita kena buat kunci dulu menggunakan Google Form. Okay, so kita kena masuk balik kita punya drive. Kita kena pergi sini, new dan pilih Google Form. Okay, kita boleh namakan lah. Escape the room. Lock contohnya. Okay, so untuk soalan yang pertama biasanya kita boleh tanya murid-murid punya nama lah. Okay, contoh name. Ataupun dalam bahasa Melayu lah. Nama. Okay. Dan buat dia required. Okay, so soalan yang kedua adalah, saya tunjukkan contoh saya sekejap ya. Okay, yang kedua adalah kita kena masukkan description ni. Kita kena masukkan description. Contoh, alamak, okay. Pintu ini berkunci. Okay. Kita kena bagi arahan dekat sini lah. Anda perlu memasukkan kod atau jawapan yang betul pada soalan berikut supaya anda boleh keluar daripada bilik ini. Okay. Okay. Dah siap yang tu.
Enter your name. Okay, sekarang ni kita kena bagi soalan lah. Soalan ni ikut pada subjek yang cikgu-cikgu nak. Kalau bahasa Inggeris, bolehlah buat soalan bahasa Inggeris. Tapi cumanya soalan ni, dia tak bolehlah soalan yang subjektif. Maksudnya soalan yang berbentuk karangan, dia tak bolehlah macam tu. Dia kena jawapan yang direct. Contoh soalan matematik. Dia akan terus dapatkan jawapan tu kan. Kalau bentuk ayat, bentuk esei, dia tak bolehlah untuk soalan escape the room ni. Sebab dia, nanti kita akan tengok kenapa. Okay, so dah siap yang ni. Dah letak nama. Kalau cikgu-cikgu nak masukkan kelas pun boleh. Contoh kelas. Kelas A, kelas B. Itu contoh dia lah. Okay, buat required. Dan soalan yang kita nak, murid-murid jawab. Ini dalam contoh saya, yang ni. Saya minta murid saya solve question 1 to get the untuk dapatkan jawapan. Okay. So, anda, ini contoh anda perlu masukkan kod yang betul. Di sini. Okay. So, bagi pin. Masukkan jawapan daripada soalan satu. Soalan satu ni apa-apa soalan lah yang kita buat. Okay, kalau contoh soalan yang saya buat, bahan saya soalan satu kalau saya bahan saya yang soalan satu saya buat yang ni, question one. Okay, kalau cikgu-cikgu nak buat soalan dalam bentuk Google Docs pun boleh juga. Okay, nak buat soalan bahasa Melayu ke boleh juga. Okay, ini soalan. So, tu soalan yang pertamanya lah. Soalan yang pertama. Lepas tu kita kena setkan dekat sini. Kita buat dia required. Okay, mesti required. Lepas tu response validation. Cikgu-cikgu kena pergi sini yang tiga titik ni kan. Lepas tu pergi pada response validation. Okay. Lepas tu dia akan keluar dekat bawah ni. Yang inilah yang akan menentukan kunci tersebut betul ataupun tidak. Okay, kalau macam contoh soalan matematik tadi. Soalan matematik, mana soalan matematik tadi? Okay, macam contoh soalan matematik ni kan, jawapan dia ni 13. So, kita kena masukkan dekat sini number, lepas tu equal to. Okay. Lepas tu kita masukkan jawapan yang kita nak, 13. Okay. Dan yang ini adalah ruangan untuk kita maklumkan dengan murid-murid kalau jawapan dia salah, apa ayat yang akan keluar. Okay. Contoh, oops, jawapan anda salah. Sila cuba lagi. Okay. So, nombor selain daripada 13 ni, dia takkan terima lah. Maksudnya dia takkan keluar pun, dia tak boleh tekan next. Macam contoh ni kan. Dia tekan nombor lain, wrong number, try again. So dia kena masukkan number yang betul. Barulah dia boleh tekan next. Okay. Contoh. Sebab kalau nombor lain dia tak boleh, ni sebab kita dah setkan setting dia dekat sini ya. Cikgu-cikgu. Okay. Tekan next. Okay, kalau cikgu-cikgu nak satu kunci je, dah siaplah yang ni. Kalau cikgu-cikgu nak satu kunci dalam bilik tu, yang ni dah siap. Tapi kalau cikgu-cikgu nak ada kunci lagi yang seterusnya, kunci kedua, kunci ketiga, kunci keempat dan seterusnya, cikgu-cikgu kena tambah section. Kena tambah soalan yang baru. Okay, tapi bukan dekat sini. Tambah dekat section. Nak tambah section ni, pergi dekat bawah ni, tekan section.
Okay. So, tengok tadi page yang pertama dah. Ini page yang kedua. So, kita akan buat page yang kedua dekat bawah sini. Okay, cikgu-cikgu. Kalau nak, ini saya tunjuk contoh kalau ada dua kunci ya. Yang ni tadi kunci yang pertama. Yang ni adalah kunci yang kedua. Okay. So, kita buatlah ayat yang dah berjaya tadi. Macam contoh saya buat yang ni. Tahniah, anda dah berjaya. Okay. Tahniah, anda sudah berjaya membuka kunci yang pertama. Tapi ada kunci kedua lagi yang perlu anda buka untuk keluar daripada bilik ini. Okey? Boleh buat yang ni lah. Teruskan mencari clue di sekitar bilik untuk mendapatkan jawapan yang betul. Okey. So, sama juga kita tambah soalan. Yang ni penyataan je. Macam yang ni. Penyataan yang dekat atas ni. Untuk soalan ni, kita kena masukkan soalan. Add question dekat sini dan masukkan soalan yang kedua untuk buka kunci yang kedua ni. Okey. Kalau untuk kunci yang kedua dalam contoh saya buat ni, dia kena cari clue yang pertama dan clue yang kedua. Okey. So, anda perlu masukkan jawapan ni contoh cikgu-cikgu. Anda perlu masukkan jawapan yang betul berdasarkan clue 1 dan clue 2. Okay. Berdasarkan clue 1 dan clue 2. Sama juga kita buat required. Okay. Dan kita kena tetapkan dekat sini. Response validation. Kalau contoh untuk clue 1 dan clue 2 dalam contoh yang saya bagi dalam bilik ni sekejap ya. Clue saya dekat sini 1 dan yang kedua dekat telefon. Okay. So untuk soalan saya yang kedua ni, dia kena murid kena depends, dia kena tengok pada clue yang pertama ni dengan clue yang kedua. So clue yang pertama ni adalah I am hot. Dia macam teka-teki lah. Okay. I am hot. I live in the sky. Okay. Sini yang pertama. Lepas tu yang kedua. I am bright. Don't look straight at me. I disappear at night. So murid kena teka lah. Oh apa benda ni. Okay. So bila dia dah dapat teka dah. Contoh matahari. Matahari, sun dalam bahasa Inggeris kan. Okay. So, jawapan dia sun, kita kena tetapkan dekat sini, setting dekat bawah ni. Pergi pada minum kereta. Sekejap ya. So, dia kena pergi pada teks. Okay, sebab tadi jawapan matematik. Yang ini kalau contoh saya bagi soalan yang jawapan dia dalam bentuk perkataan. So, tekan pada teks dan letakkan content. Okay, yang mengandungi perkataan matahari. Kalau dalam bahasa Inggeris lah, kalau subjek cikgu bahasa Inggeris, saya dalam ni lah. Contoh bahasa Melayu matahari. Okay. Dan macam biasa yang dekat tepi ni, kalau jawapan murid kita salah. Alamak, jawapan tidak betul. Sila cuba lagi. Alright. Dah settle yang tu, maksudnya soalan kita dah settle untuk dua kunci. Yang ni tadi kunci yang pertama, soalan kunci yang pertama. Yang ni soalan kunci yang kedua. Okay. Dah siap tu. Kita kena setkan dia punya dekat sini.
Kalau dah keluar, kita kena cakap dengan murid-murid kita, tahniah, anda dah berjaya keluar daripada bilik ni. Ha, yang tu, kita kena setkan dekat setting. Dekat setting, yang ni jangan tekan yang ni. Kalau cikgu-cikgu nak ambil email budak-budak, boleh tekan sini. Tapi saya tak buat lah. Okay. Ini biarkan. Kita pergi pada presentation. Yang ini tidak perlu. Kita untick saja. Dan di sinilah yang kita akan cakap. Tahniah murid-murid dah berjaya keluar. Kalau macam contoh tadi saya ada dua soalan je. Maksudnya yang ni yang terakhirlah. Apa yang akan keluar bila murid-murid berjaya jawab soalan. Contoh saya jawab soalan ni. Yang ni. Congratulations, you have escaped the room. So, yang tu kita buat dekat sini. Dekat presentation ni. Tahniah. Anda sudah berjaya keluar daripada bilik berkunci ini. Dan cikgu-cikgu sebenarnya boleh masukkan kod. Contoh, cikgu-cikgu nak bagi murid-murid bukti. Sila berikan kod ini kepada cikgu Ana contohnya. Kod dia kita jaga kita. Contoh. Bila murid kita bagi kod tu contohnya, okay, budak ni dah berjaya berjaya jawab soalan kita. Ataupun kita bagi link link group ataupun link dekat mana-mana dekat dalam ni untuk membuktikan murid kita dah berjaya keluar. Tapi itu terpulang dengan cikgu-cikgu lah. Untuk contoh yang ini, saya masukkan yang ini sahaja. Okay, tahniah anda sudah berjaya keluar daripada bilik ini. Dan tekan save quiz ni, kita tidak perlu kacau. Okay, teruskan tekan save sahaja. So, untuk kunci pintu kita dah siap. Okay, untuk pintu kita dah siap dah. So, untuk yang seterusnya adalah ini dah settle. Okay, sekarang kita nak buat soalan ataupun clue. Yang ini jadi, yang ini, clue yang ni dengan clue yang ini. So, untuk contoh pada hari ini saya tunjukkan satu macam mana kita buat menggunakan Google Docs dan juga kita buat menggunakan picture. Macam yang inilah. Okay. Setakat ni yang tadi Google Form okey ke cikgu-cikgu? Okey cikgu. Okey. Dia tambah soalan pun dalam bilik sama cikgu eh? Apa dia? Dia tambah soalan pun dalam masih dalam bilik yang sama lagi lah. Maksudnya tak payah tambah bilik lagi lah. Dia tak payah tambah bilik dah. Untuk contoh untuk yang aktiviti ni, dia satu-satu slide je. Okey. Okey. Tak ada soalan eh? Okey, kita teruskan. Untuk macam mana kita nak buat clue. Yang pertama sekali, saya tunjukkan clue yang ini dululah untuk menggunakan Google Docs. Okay. So, kita pergi pada kita punya Google Drive tadi. Okay. Klik new dan pilih Google Docs. Jadi, kita kena rename, kita kena namakan dia. Contoh. Clue 1. Okay, clue 1. So, kita akan type lah clue mana ikut pada soalan yang kita bagi dalam Google Form tadi. Okay. Ini contoh, ni saya ambil yang ni je lah. Ini contoh. Okay. Ini adalah clue pertama. Okay. So, untuk ni simple je. Dah siap dah kita punya clue yang pertama ni. Okay. Dah siap. Sekarang kita buat clue yang kedua. Menggunakan gambar. Saya tutup dulu yang clue ni. Mana tadi? Okay. Sekarang kita buat clue yang kedua menggunakan gambar. Gambar ni saya edit. Kalau macam ini saya edit, saya ambil gambar, lepas tu masukkan teks. Masukkan teks je. Kalau saya biasanya buat
guna PowerPoint. Saya tunjuk, tunjuk, tunjuk satu contoh lah. Okay. Okay, ni contoh. Saya akan ambilkan gambar tadi. Yang ni, gambar handphone ni saya download daripada internet. Lepas tu, saya masukkan dalam ni. Contoh, ni gambar handphone kan? Okay. Saya kecilkan. Okay. Lepas tu kita masukkan teks lah. Contoh teks. I am hot. I live in the sky. Okay, clue ni terpulang dengan soalan cikgu-cikgu dalam Google Form tadi. Alamak, kecilkan sikit. Okay. Okay, so bila dah siap, dah siap dah semua clue. Saya akan klikkan semua ni. Okay. Dan right click. Dan save as picture. Okay. Saya save as picture dan saya simpan dekat desktop lah. Contoh saya simpan dekat desktop. Yang ini tadi kita dah buat clue yang pertama. Sekarang kita buat clue yang kedua. Okay, save. Okay. Okay, clue yang kedua kita dah siap dah. Yang tadi yang kita buat. Okay. So, clue yang ini kita kena upload dalam kita punya Google Drive. Okay. Ambil pada kita punya gambar tadi. Kita kena masukkan dalam Google Drive. Okay. Drag saja daripada desktop tadi masuk dalam kita punya drive. Okay, tunggu dia upload. Sementara tunggu upload, ada soalan tak cikgu-cikgu? Dia kata ada soalan ada tak? Pulang, tak ada soalan. Peserta, lagi, tak ada? Kalau ada saya baca. Ada soalan lagi. Teruskan. Tak ada soalan lagi. Okey. Okay. Oh. Okey, okey, okey. Okey, dah upload dah. Okey. So, kita dah upload dalam ni. Bahan clue yang kedua kita dah siap. Okey. Clue satu dah siap. Clue dua dah siap. Okey. Right? Kita dah buat contoh. Okay, sekarang kita akan pergi pada step yang ketiga, iaitu kita akan linkkan bahan dengan clue tadi dalam bilik kita tadi. Kita akan linkkan bahan yang kedua ni ke dalam kita punya bilik yang kita buat menggunakan Google Slide tadi. Okay, contoh mana gambar tadi? Oh, ni tak banyak image lagi saya masuk dalam ni. Saya gunakan. Tak apalah. Okey, contoh yang ini kan. Kita masukkan link sahaja. Contoh dekat meja ni. Kita nak linkkan clue tadi. Oh, sebelum tu kita linkkan kunci dulu. Eh? Kunci iaitu Google Form tadi. Kita linkkan kunci ni ke dalam pintu. Yang pintu ni. Okey, caranya adalah kita right click dekat sini. Okay, right click. Kita tekan ni, get link. Okay, so yang ini kita kena ubah dulu. Restricted ni, kita kena ubah anyone with the link. Okay. Okay, dah tekan tu, kita ubah. Dah tu. Tekan done. Editor. Mana dah tadi tutup dulu ni. Yang ni tutup dulu. Mana tadi? Pin. Alamak, apa yang kita buat tadi? Oh, yang ini. Sorry. Yang ini, untuk yang ini, kita kena shortkan link ni. Kita buka kita punya Google Form. Okay. Cikgu-cikgu tekan pada send. Send dan kita ambil link. Ni kita kena shortkan dia punya link. Okay. Tekan short link.
dan kita kena tekan copy. Okay, bila dah ambil copy untuk kita punya Google Form, masuk balik pada bilik. Lepas tu kita tekan pada objek tu dan cari simbol ni, insert link. Tekan dan kita masukkan link tadi. Okay, bila dah masuk, tekan apply. Sekarang kita punya pintu dah link pada kita punya Google Form. Okay, itu untuk Google Form. Yang kedua, kita kena linkkan kita punya clue. Yang ni, clue satu dengan clue dua ni kita kena linkkan dalam group. Dalam kita punya bilik. Okay, contoh untuk yang ini, clue yang pertama ni kita nak linkkan dalam bilik ni dekat meja ni. So, cara dia adalah kita right click, tekan get link. Lepas tu kita ubah dekat sini lah. Anyone with the link. Dan biarkan dia viewer. Okay. Copy. Lepas tu tekan objek yang kita nak linkkan tu. Pilih insert link. Okay. Tekan dan kita pastekan link yang kita copy tadi. Dan tekan apply. Okay. So untuk yang pertama, clue yang pertama kita dah linkkan pada meja ni lah. Okay. Contoh link yang kedua ni kita nak linkkan dekat kita kurang objek ya. Saya masukkan satu objek lagi. Contoh transparent. Okay lah, inilah. Contoh saya masukkan lampu ni. Okay. Kita nak linkkan lampu ni dengan clue kita yang kedua. Sama, caranya sama je macam yang tadi. Pergi pada clue, klik right click, lepas tu tekan get link. Okay, kita ubah yang ni, restricted ni, kita ubah pada anyone with the link dan biarkan pada viewer. Kita copy link. Dan kita masukkan pada lampu ni. Okay, klik dan cari insert link. Pastekan link tadi dan tekan apply. Okay, so sekarang kita punya pintu dah link dekat Google Form. Meja dengan lampu ni dah link dengan kita punya clue satu dengan clue dua. Kita nak tengok lah. Okay, nanti kita akan tengok macam mana dia hasil dia. So, untuk yang step yang ketiga ni, kita dah siap. Okay. Sekarang step yang terakhir. Step yang terakhir ni mudah je. Kita tidak perlu share menggunakan yang ni. Okay. Kita ambil link yang dekat atas ni. Okay. Dan kita kena ubah bahagian edit ni. Dekat atas ni dia ada edit. Kita kena ubahkan link tersebut. Contoh saya tunjuk Ambil link ni, contoh saya tunjuk dekat sini. Saya besarkan link ni supaya cepat-cepat nampak. Okay. Okay, link yang dekat atas ni, kita ubahkan yang bahagian edit ni pergi pada preview. Okay, yang edit ni kita padam. Buka pada preview. Oops, huruf kecil. Guna huruf kecil ya, cakap tu. Preview. Okay. Kita ubah preview. Barulah kita copykan link ni dan kita bagi pada kita punya murid-murid. Okay. Okay. So, dia akan keluar macam ni lah. Kenapa kita tekan preview? Kenapa kita ubah link tadi? Sebab kalau kita share dengan cara yang biasa, nanti murid-murid kita tu dia takkan nampak view yang macam ni, yang macam dalam game. Dia akan nampak macam view dalam slide presentation lah. So dia tak berapa best sikit. Okay? So kita ubah yang ni. Kita ubah yang edit tadi pergi pada preview supaya dia akan nampak macam ni lah, macam game yang betul-betul. Okay? So kita check dulu link yang kita masukkan tadi okey ke tak.
Okay. Tekan. Okay, dah ada dah. Okay. Kita try. Contoh Hana kelas A. Okay, jawapan yang tadi. Contoh 13. Okay, tahniah, dia sudah berjaya buka kunci. Ada kunci yang kedua. So ini dia suruh murid kita jawab pada ikut pada link yang kedua tadi. Okey, contoh jawapan dia kita buat tadi matahari. Dan tekan submit. Okey, tahniah, anda sudah berjaya keluar daripada bilik berkunci ini. Okey. So kita punya kunci dah settle dah. Sekarang ni kita test yang ni pula. Okay, link kedua kita pun dah settle. Okay. Sekarang ni kita pergi pada table, check yang ni. Okay. Alright. So, cikgu-cikgu dah siap. Untuk aktiviti ni dah siap dah. Kita punya aktiviti. Ada soalan tak cikgu-cikgu? Dah siap dah ni? Ada soalan tak? Saya tengok dekat ruangan question kejap. Ada. Dekat chat. Haji dah faham tu. Okay. Tak ada soalan ni? Ah, semua dah faham? Faham tapi tak buat lagi ni. Yang jawapan tu. Semua faham juga. Alhamdulillah. Nampaknya semua faham. Faham tu sebab tak buat tu. Okay. Kalau dah buat tu baru sangkut tu. Ni. Nak tanya cikgu, kalau okay. Kalau clue tu kita perlu label ke? Clue 1, clue 2 tu perlu label ke kat gambar? Maksudnya? Perlu label tak? Perlu. Dekatan, kalau kalau saya label sebab saya nak mudah untuk saya cari nantilah bahan saya dalam Google Drive, sebab kalau tak label nanti kita pening pula kan, ni apa. Tapi kalau cikgu-cikgu tak nak label pun tak ada masalah. Tapi kalau saya suka lagi saya labelkan yang ni clue 1, yang ni clue 2. Pada kita sebagai pembuat clue tu kena tahu lah kan. Kan kita sendiri lupa pening. Itulah. Lepas tu kalau kita bagi nama nanti, budak-budak pun senang untuk detect. Oh, yang ni clue 1, yang ni clue yang kedua. Macam tu. Okay, mana soalan tadi? Yang jawapan 13 tu budak tengok soalan di mana. Jawapan 13 tu yang kita buat. Yang soalan tadi, soalan yang saya upload. Oh, saya tak tunjuk pula soalan tu. Belum demo lagi. Soalan yang ni tadi. Yang ni. Saya tak tunjuk soalan ni. Ini soalan matematik yang saya bagi dekat budak-budak. Kalau cikgu-cikgu nak masukkan soalan ni dalam Google Slide tadi, sama je proses dia. Ambil link. Okey, mana tadi tu? Ambil link, get link. Lepas tu kita setkan yang ni anyone with the link. Biarkan dia pada viewer, copy. Lepas tu kita linkkan dalam kita punya slide lah. Okey. Dalam kita punya slide. Okey ya, cikgu. Cikgu Normima, okey tak? Menjawab tak? Cikgu ada soalan daripada cikgu Rashid dia. Ada langkah permainan, ada langkah tak untuk memulakan permainan ini? Ada langkah untuk memulakan permainan ini tak? Langkah maksudnya? Ada langkah. Tak tahu maksudnya apa. Maksudnya is apa apa langkah-langkah untuk murid tahu ke apa macam mana? Itu mungkin kena bagi arahan arahan message ke dekat budak-budak masuk pada link ni. Lepas tu murid-murid kena misi dia, murid-murid kena keluar daripada bilik ni lah dengan menjawab soalan yang ada dalam Google Form tu. Prosedur lah Ju, macam prosedur prosedur macam step by step. Prosedur yang ni kan maksudnya tadi. Betul, ada cikgu terus pun dah betul tu, menu lah betul tu. Nak bahan ni tak? Okay.
dan sharekan bahan dia. Nak update yang bilangan kelas. Saya nak tanya sikit. Saya sharekan bahan ni dalam ruangan chat ya. Datang 1 ada 15. Kemudian PKS datang 2, 14, datang 3, 13, yang lain 12. Mana soalan lagi? Mana soalan? Rendah 4. Atas 3. Rendah 4. Jelas seronok berdekor. Hai Cikgu Hana, yang Cikgu tunjukkan semua ni, adakah Cikgu akan share nanti? Okey, tadi saya dah sharekan slide saya. Bahan untuk yang dalam Google Drive, Cikgu-cikgu nak ke? Saya share lah bahan saya. Get link. Okey, saya sharekan juga Google Drive saya. Dengan cikgu-cikgu. Cikgu Hana akan share nanti, okey. Cakap sabar cikgu. Jumpa orang sabar nanti saya cakap sabar. Duduk dalam bilik telena. Okey. Google form okey boleh. Faham. 2013 kena okey. Clue telefon tu dalam PowerPoint boleh. Kalau dekat dalam desktop, dia tak kita tak boleh ambil link kalau dia dekat dalam desktop. Tapi kalau kita uploadkan PowerPoint tu dekat dalam Google Drive, dan kita boleh ambil link dia. Maksudnya bolehlah, kita boleh linkkan clue ataupun soalan dalam PowerPoint tu. Okey, Cikgu Nanis. Okey, Michelle. Soalan matematik. Cikgu boleh ulang sekali lagi cara link objek clue 1, clue 2. Okey, saya tunjuk sekejap . Macam mana cara nak link objek clue 1 dan juga clue 2. Okey. Mana tadi saya punya bilik? Okey. Yang pertama sekali, saya buang link dulu. Saya buang dulu link semua ni. Okey, saya tunjukkan sekali lagi macam mana cara untuk kita linkkan objek dengan bahan tadi. Yang pertama, pintu. Okey, pintu ni kita nak linkkan dekat kita punya Google Form kan? Okey, pergi pada kita punya Google Form tadi. Okey, yang Google Form ni kita kena buka. Okey, saya tutup. Okey, buka Google Form. Kita pergi pada send. Okey, tekan send dan tekan pada ni. Lepas tu kita pendekkan dia punya link, shorten URL dan kita copy. Okey, dah copy, klik pada pintu, cari simbol yang ni, insert link, tekan dan kita pastekan link tadi, tekan apply. Okey, dah siap. Untuk yang link dekat pintu dah settle. Okey, yang kedua kita nak linkkan meja dengan lampu ni pada kita punya clue tadi. Okey. Pergi pada kita punya drive, pergi pada clue yang nombor 1 ni, get link. Lepas tu pastikan anyone with the link, jangan bagi restricted, nanti kalau yang ni budak-budak yang ni tak boleh tengok nanti. Okay, anyone with the link, viewer, copy link. Okay, lepas dah copy, pergi pada slide kita, pilih pada gambar tadi dan tekan insert link. Dan paste. Dan apply. Dah settle. Okay. Seterusnya untuk lampu pula. Okay. Kita nak linkkan dekat clue yang kedua. Okay. Pergi pada clue yang kedua. Right click. Get link. Okay. Pastikan anyone with the link. Viewer. Okay. Tekan copy. Dan masukkan pada kita punya lampu. Klik lampu. Tekan insert link. Dan pastekan. Okay, apply. Dah settle. Okay. Cikgu Si Mefah. Okay, ya. Right. Kali ni ada ke video soft copy boleh juga refer. Dah bagi dah. Cuba tak ada video.
Video mana ni Cikgu Rohani? Video countdown tadi? Langkah menu nak main. Prosedur dari step by step. Prosedur. Oh, maksudnya bukan yang ni lah eh, cikgu-cikgu. Yang cikgu-cikgu nak. Cikgu boleh buat sendiri. Cikgu Ben, manual tu boleh buat sendiri. Cikgu Ben cakap, manual tu buat sendiri. Kita edit sendiri ayat kita macam mana nak bagi budak-budak main game tu. Dia bebas ikut ayat sendiri. Kalau murid dah keluar dari bilik, kira tamat permainan. Kalau murid dah keluar daripada bilik, kira dia dah tamat permainan lah sebab dia dah berjaya jawab soalan yang kita bagi dekat Google Form tadi. So soalan tu ikut subjek cikgu-cikgu lah. Minum tu dekat sendiri. Okay. Kena sediakan arahan yang jelaskan untuk mudahkan murid faham proses. Kita kena explain dulu game ni pasal apa. Lepas tu murid-murid senang lah nak main nanti. Untuk kali pertama main mungkin murid-murid susah lah, tapi lepas tu bila dia dah faham dah, senang lah dia nak main permainan ni. Okay, thank you, welcome. Cikgu cuba Cikgu run bilik yang cikgu dah siapkan tu. Bilik, yang ni. Yang ni bilik yang saya dah buat dah. Okay, semua ni saya masukkan. CCTV ni, saya tarik CCTV yang masukkan dalam ni semua bookshelf. Okay. Dan kalau cikgu-cikgu nak masukkan yang tak ada clue pun saja je nak bagi budak-budak, boleh je klik. Lepas tu no clue, tak ada clue apa-apa pun saja je bagi budak-budak, tekan-tekan objek, lepas tu keluar benda ni. Okay, ini dah siap dah. Thank you cikgu, welcome. Hello share, senang nak rujuk kalau sesat di hujung jalan. Ada rasanya ada rakaman ni video ni, nanti cikgu-cikgu boleh rujuk dekat ada rakaman, rakamannya. Ada rakaman. Dalam YouTube ni. Tu. Cikgu Razif cakap ada rakaman, nanti boleh rujuk YouTube ini. Yeah. Okay, terima kasih sama-sama, terima kasih sama-sama. Arahan tu seperti kita run treasure hunt ke? Arahan tu kita boleh buat macam-macam itulah. Kita bagi arahan dekat murid-murid satu per satu. Murid-murid kena buat apa. Bagi situasi lah. Okay, anda terkurung dalam bilik ni. Okay, lepas tu murid-murid, misi anda adalah keluar daripada bilik ni. Macam itulah. Sampai nanti murid-murid habis. Okay, thank you. Terima kasih. Okay. Okay, dan respon. Okay. Cikgu Michelle, kena trial and error tu. Okay. Dan ada music sebenarnya. Kalau yang video saya ni ada music. Tapi saya tak share apa tadi kan. Boleh tengok. Dalam ruangan YouTube IDD. Okay. Boleh kita cuba main game yang cikgu dah buat? Boleh? Sekejap ya. Saya sharekan game yang saya dah buat ni. Sekejap ya. Okay. Saya ubah dulu mana view tadi. Edit. Preview. Huruf kecil. Okay, saya dah postkan yang saya dah buat tadi. Cikgu-cikgu boleh try main lah game saya post baru ni. Cikgu-cikgu boleh share ni berapa minimum, maksimum permainan dalam sesebuah bilik. Ikut pada cikgu. Kalau cikgu-cikgu nak buat 5 kunci, cikgu-cikgu buat lah 5 soalan. Lepas tu clue pun kena banyak lah simpan dalam tu. Objek kena banyak lah. Okay. Alright. Sama-sama cikgu. Yang kita share link kat murid adalah link. Ya. Yeah. Yang kita share link dekat murid-murid tu adalah link preview. Okay. Sama-sama. Ni macam game escape. Ya. Yeah, macam escape room. Tapi yang ni kita buat dengan yang mudah lah, menggunakan Google Slide je dan juga Google Apps yang lain. Terima kasih sama-sama. Okay, sama-sama. Okay, yang ni dekat link bawah ni. Lagu takut. tu music tu bolehlah masukkan music suspend. Bagi murid-murid takut sikit jawab soalan tu. Ya ke cikgu Ben takut?
Okay, insyaAllah boleh buat. Nanti boleh rujuk video. Senang je buat ni. Bila jawapan salah, macam mana nak cuba jawapan lain? Dia kena selesaikan ikut soalan tu lah. Macam contoh soalan saya yang mana ni. Ha, yang ni. Maksudnya dia kena cari juga jawapan ni sampai dapat. Kalau nak hin-hin, tak boleh lah hin. Share kopi tenum. Boleh-boleh. Cikgu Burhanuddin dekat tenum eh. Sama-sama Cikgu Nurila. Okay, yang tu je. Ini semua tengah main game kan ni? Seram audio. Memang saja bagi seram. Biar budak-budak takut. Sama-sama. Ada soalan lagi? Jangan lupa share apa yang tadi kat tu. Mana nak buat ni? Nak edit-edit ke? Dah share dah. Cikgu buat. Lepas saya ni. Kencing sekejap tadi. Oh, ada dah tadi. Dia melawat ke Sabah banyak pok menarik. Oh, Kak Tau. Wow. Saya kat Beaufort tapi mengajar dekat Tenom. Mengajar juga kan di UT ni? Sama-sama Cikgu Surya. Dah habis kan? Belum kan? Dah habis kan tadi? Dah habis kan? Dah habis dah. Awal ni.